persilahkan keyakinan anda bersama Cortex. Member Kuhawa dibawa khas oleh Cortex. Hai, saya Nadia Rahmah Hazan, memegang watak Jun dalam Member Kuhawa musim kedua. Ini first time saya berlakon, so cabaran dia. Macam mana nak buat expression muka, macam mana nak duduk depan kamera. Tapi director, kawan-kawan yang berlakon banyak menolong saya dan membuatkan saya lebih confident untuk memegang watak ini. Saya memegang watak Jun. Jun ni kawan baik pada Nur Hawa dan juga Siti. Jun punya karakter ni dia macam lurus sikit lah. Apa Siti cakap, dia ikut. Dia macam kebudak-budakan, macam tak mecek lah. So sesuai lah, saya senang bawa watak ni sebab sesuai dengan karakter saya macam kebudak-budakan kan. Misha. Siapa? Siapa aku ni? Jangan lupa saksikan Member Kuhawa setiap hari Rabu jam 10 malam di Astoria. Jangan lupa serlahkan keyakinan anda bersama Cortex. Member Kuhawa dibawa khas oleh Cortex.